Saya slide show kan. Okay, pelajar semua nampak tak? Kau nampak cakap nampak? Nampak. Nampak. Terima kasih Amma. Terima kasih. Okay Alia. Okay. Okay Nordin. Okay. Alright. So hari ini kita akan ada 5 segmen. Kelima saya bahagikan kepada 5 segmen. Yang pertama penerokaan pengetahuan sedia ada. Yang kedua standard pembelajaran 1 dan 2 modul PDPR yang saya bagi sebelum ini. Kan? Saya harap semua dah ambil kan? Okey. Dan juga jemput Canva, kita akan tuliskan apa yang pelajar tahu nanti kena ada layari internet. Kemudian pembentangan pelajar. Okey dan seterusnya sesi kembara diri. Yang sesi kembara diri ni saya nak pelajar sediakan cermin kan? Cermin dan juga saya nak belajar, kalau tak ada cermin, belajar dah ada apa? Handphone yang ada gambar anda sendiri. Kalau cermin tu, kalau siapa tak ada peranti lain, kalau pakai laptop dia adalah handphone dia kan untuk dilihat gambar dia sendiri. Okey baiklah, kita pergi kepada yang pertama. Okey, penerokaan sedia ada dan sebelum itu saya terangkan apakah subtopik yang kita akan belajar pada hari ini. Okey, kita sekarang berada ke dalam bab yang maksudnya bab yang terakhir dalam kegravitian. Okey, iaitu satelit buatan manusia. Okey, satelit bahasa Inggeris tapi ramai sebut satelit. Okey, satelit pun boleh. Okey, satelit buatan manusia. Dan subtopik hari ini yang kita akan pelajari adalah dua subtopik. Yang pertama, menerangkan bagaimana orbit satu satelit dikekalkan pada ketinggian tertentu dengan menggunakan halaju satelit yang sesuai. Okey, so kita akan belajar tentang macam mana nak tahu halaju itu supaya satelit itu akan mengelilingi bumi tanpa terjatuh ataupun terbabas. Kan? Okey, dan yang kedua, berkomunikasi untuk menerangkan satelit geopegun dan juga bukan geopegun. Okey. So kita pergi kepada slide seterusnya. Okey. Apakah itu satelit? Saya tahu semua tahu apakah itu satelit. Okay, cuma mungkin sekejap ada yang baru masuk. Okey, cuma mungkin anda tahu setakat tahu sahaja satelit, cuma mungkin tidak berapa lengkap lagi. Maksudnya saya nak murnikan lagi. Okey, saya nak murnikan lagi pengetahuan anda. Okey, satelit ialah bulan atau planet atau mesin yang mengorbit sesuatu planet ataupun bintang. Okey, bulan ini adalah satelit bagi bumi. Yang mana bulan ini adalah satelit semula jadi. Okey, yang mana dan mesin pula ada contohnya MISAT kan. Okey, apakah jisim satelit adalah antara 0.1 kg hingga lebih daripada 1000 kg. Dan kalau pelajar nak tahu, ada satelit yang sehingga 5000 kg. Berat kan? Okey. Kemudian, apakah satu contoh satelit? Banyak kan? Okey, itu MISAT, Tiongsat kan? Okey. Alright. Dan MISAT pula kita lihat, kita tidak dapat lihat dengan maksudnya kena jauh sangat sebab dia terlalu kecil. Okey. So, dan dia mengorbit pada ketinggian 35,786 kilometer. Okey. Okey. Satelit akan bergerak dalam orbit pada ketinggian tertentu dengan laju linear satelit yang sesuai. Okey. Pelajar dengar tak? Pelajar nampak tak? Nampak je kan? Kejap ya saya
Macam my roaring ke? Sekejap. Okay, tak apa. Kita teruskan. Oh, sekejap ya. Dia tak bergerak pula. Saya stop sharing sekejap. Tiba-tiba dia beku. Sebentar ya. Okay, maaf. Okay, ada lagi seorang yang tak datang. Okay, Alhamdulillah. Dah 27. Termasuk Tuan Aziz 27. Tak apa. Okay, harap kawan-kawan boleh panggil ya. Boleh-boleh boleh panggil kawan tu. Okay, kita teruskan. Saya tak boleh klik. Sekejap ya. Kenapa ya? Okay, sorry. Okay, berapakah bilangan satelit di sekeliling bumi? Okay, terdapat 8,378 satelit. Okay, banyak kan? Okay, kalau awak tengok yang inilah satelit. Kan? Banyak, penuh. Okay. Dilancarkan namun tak sampai 2,000. Tak sampai 2,000 sahaja yang berfungsi. Okay, ada satelit yang gagal dan akhirnya tidak boleh digunakan dan dianggap sampah. Kita tidak boleh pula kan sapu kan di angkasa. Okey, kemudian jisim satelit antara tadi saya dah cakap. Kemudian sebenarnya yang banyak itu adalah serpihan dan yang merisaukan jika ada berlaku kemalangan, okey, ada pelanggaran, okey, antara serpihan tersebut dengan planet dan juga satelit. Dan jika pelajar baca ataupun pelajar research story space junk around Earth, okey, space junk orang Earth ni, ada seorang angkasawan ni, okay, saya terjumpa di YouTube, ada seorang angkasawan ni, dia ceritakan pengalaman dia, dia pergi ke, dia berada di ISS, okay, ISS tu apa? Nanti kita cerita selepas ini. Dia pergi ke ISS tu, di ISS tu dia bersama 3 orang, okay, dan tiba-tiba dia nampak ada sesuatu yang ingin melanggar ISS. Wow kan, dia rasa ya Allah kan, dia bukanlah dia orang Matali lah, okay, English lah, yes, okay. So dia pun takut, mereka takut, 3 orang tu takut dan bersembunyi supaya tidak dilanggar. Tapi syukur benda tu bukanlah, dia just lalu di atas dan mereka bertiga selamat. Cuma yang kita risaukan jika berlaku pelanggaran kan. So serpihan ni memang terlampau banyak. Dan kalau pelajar lihat, Dah hampir memenuhi ruangan angkasa, okay, di bumi. Okay, apa itu ISS? Okay, ISS ialah International Space Station. Itu stesen angkasa antarabangsa. Okay, dilancarkan pada 20 November 1998. Ni tahun saya SPM. Okay, boleh dilihat dari bumi kerana ketinggiannya 408 km dan bersaiz besar seperti padang bola. Padang bola 73 meter, darab 109 meter. Kalau yang kuat berlari tu tahu kan 100 meter macam panjang mana kan. So seperti padang bola lah. Okay, mengorbit bumi dalam 92 minit, bermaksud satu hari dia mengorbit bumi 15 kali. Macam mana awak tahu? Kita ada 24 jam, kita darabkan dengan 60 minit, kita bahagikan dengan 92 minit. So kita akan dapat 15.6. So lebih kurang 15 kali. Okay, dalam satu masa, 3 orang bertugas, okay, selama 6 bulan. Okay, so mereka selepas 6 bulan tu, mereka akan, selepas sampai ke bumi, mereka akan dipantau lah untuk melihat kesihatan mereka. Okay, sebab kita dah belajar kan, mereka akan menghadapi simptom-simptom kekurangan graviti dan sebagainya. Okay. Alright. Kita teruskan. Setakat ni okay semua. Faham ya? Jelas ya? Okay. Alright. Okay. Stesen angkasa antarabangsa. Okay, inilah dia. Pelajar boleh tahu tau di mana ISS ni. Okay, dengan hanya menggunakan handphone sahaja.
Okay, saya pun dah download. Okay, ISS Live Now ni. Kalau saya nak tunjuk sekejap ya, saya try buka. Dia memang ISS, awak just kalau sekarang pun pelajar nak buka pun boleh. ISS Live Now. Okay, saya tunjukkan supaya pelajar nampak ya. Saya stop dulu yang ni. Oh, saya. Okay, awak tengok dulu ni. Okay, itu ya, itu adalah Angkasawan Negara Syed Muzaffar Shukur. Pelajar kawan kita Farah ni dia tak boleh masuk. Dia seorang je lagi tak masuk kan. Yeah. Saya dah minta dia masukkan kod. Sekejap ya, saya nak tolong Farah. Farah 0IY. 0IY. PTWA PTWA YWP. Sekejap ya. Saya anggap. Okay. Okay. Okay, tak apa kalau Farah ni tak dapat, tak apa, kita akan bagi Farah ni recording lah sebab dia tak reti nak masuk. Tak apa, saya beritahu dia kalau tak dapat masuk. Cikgu bagi recording lah ya. Okay, kalau ada siapa-siapa boleh tolong bantu Farah, boleh WhatsApp dia ya. Okay. Okay, tak dapat nak. Okay, so ISS ni, okay, kita tengok lagi satu. Sebenarnya ISS ni bukanlah terus jadi besar tau. Dia mula-mula kecil-kecil je, dia pelan-pelan. Tapi mungkin kecil eh. Kejap. Okay, alright, kejap. Okay, so ini adalah ISS Live Now. Saya try stop sharing sekejap. Okay, saya sharekan. Okay ni, alright. Okay ni ISS Live Now. Baca nampak tak? Nampak. Okay. Ni. Sekarang ni ISS ni berada di mana?
Kalau pelajar tengok situ di Kazakhstan kan. Okey, nampak ada sunset kat situ. Okey, itu secara live tu. Okey. So ISS ni dia bergerak selaju 27,589 km per jam. Laju kan? Okey. Ada yang baru masuk. Okey. So inilah saya just tunjuklah. Okey. Alright. So kita keluar. Mana tadi? Ya. Oh, saya terkeluar pula. Okey, sekejap. Tak boleh masuk pula dah. Tak boleh keluar pula dah. Macam mana nak buat? Sekejap Datang pula dia. Sekejap Okey, sorry. Saya stop sharing. Okey, saya sambung. Okey, so pelajar boleh tengok di mana ISS tu berada. Okey. Alright. Kita sambung. Okey, ini masih penerokan. Okey, bagaimanakah satelit dilancarkan? Okey, roket membawa satelit ke angkasa lepas. Roket perlu memacut supaya mengatasi daya graviti supaya mencapai halaju lepas. Halaju lepas ni kita akan belajar minggu hadapan. Okey, ni contoh. Okey. Alright. Okey. Ni roket ni berlepas. Okay. Okay. So kita next. Okay. Yang tadi dah tertinggal, so ini just yang lain lah. Ke bawah. Okay, kita sambung. Alright. Okay, so kita masuk kepada tajuk kita, subtopik kita pada hari ini, yang mana saya bagi pelajar handout kan. Okay, boleh tengok handout tersebut. Okay. Okay, semua ada kan handout tu? Apa modul tu, modul PTPR tu? Okay. Alright. So, okay, kita untuk menerangkan bagaimana orbit satu satelit dikekalkan pada ketinggian tertentu dengan menggunakan halaju satelit yang sesuai, kita kena menghubungkaitkan antara daya memusat pada satelit dan juga daya graviti antara satelit dengan bumi. Okey. Kejap. Jadi daya memusat pada satelit ini kita gunakan rumus MV kuasa 2 per R sama dengan G M besar. Okey, M besar itu adalah jisim bumi. M kecil adalah jisim satelit. Kemudian per R kuasa 2. Okey, pelajar boleh tengok kat sini. Kan? Pelajar nampak tak?
Okey. Pelajar boleh tengok dekat sekejap ya. Saya tak boleh nak tunjuk cursor. Okey, tak apa, pelajar boleh tengok. Di sini, di bumi ini, dia ada daripada pusat bumi tu. Okey, daripada pusat bumi tu ke satelit adalah R kecil. Okay, R kecil tu adalah jejari orbit satelit. Kemudian daripada, tapi kat sini tak ada R besar kan? Okey, kalau R besar pula adalah jejari bumi. Okey, so kita tengok macam mana, apa maksud laju linear tu? Okey, sebelum ni saya pernah terangkan tapi saya nak ingatkan sekali lagi. So pelajar, sekejap ya. Sebenarnya dah ada video tapi video tu tak jalan pula. Okey. Sekejap. Video ni tak jalan pula ya. Alright. Sekejap, mungkin lain tak okey. Okey, sekejap pelajar, sorry. Datanglah, hang dia. Saya kena stop sharing dulu ya, sekejap. Tak boleh tekan. Okey, saya buat sekali lagi. Okey. Okey, ni macam mana kita nak kenal laju linear tu? Okay, itu adalah dynamo Mossad. Okay, bola tu akan dynamo Mossad. Okay. Tapi cuba dia tak, dia cuba dia angkat tu, dia angkat, bola itu akan turun, jalan terus. Okay. Straight line. Straight line itulah namanya. Okay. Dan laju linear. Okay dah yang tu. Okay, sekarang ni cikgu stop sharing sekejap. Cikgu nak tunjuk tentang dynamo Mossad. Okay. Okay, sekarang ni dengan cikgu adalah Ai. Okay, nampak tak? Macam nampak tak? Nampak. Okay, cikgu kan tuangkan dalam gelas. Okay. Ni ada air tau. Cikgu try semalam, cikgu buat jadi. Hari ni insyaAllah saya harap jadi lah. Ini air sebab tadi kat rumah saya tak ada. Ada ni je. Okay. Alright. Saya pakai CD. Saya letakkan air. Saya nak tunjukkan dari memusat tu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ini saya dah letak. Nampak eh? Saya letak. Okay, saya akan pusingkan.
Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan pusingkan. Satu, dua, tiga. Okey, nampak tak? So, dia tak jatuh. Tapi kan, kena hal laju yang sesuai. Okey, laju yang sesuai. Okey, saya buat dua kali dah kan? Okey, nampak tak kelas? Respon, okey? So, nampak kan? Air tu tak jatuh. Sebab dia buat kat rumah. Okey, kalau buat laju-laju sangat, dia akan jatuh lah. Kalau buat pelan-pelan pun, dia akan jatuh. So, dia kena sederhana. Dia kena sesuai dengan kelajuan. So, saya kena pandai, maksudnya pandai matchkan lah laju saya, laju tangan saya untuk memusing tersebut. Okey. Dan satu lagi, saya ada minta pelajar beli balon kan? Ada tak beli balon? Ada tak? Ada? Okey, boleh buat sekarang. Okey, ada di sini. Saya pakai duit sini 20 sen. Okay. So, pelajar masukkan dalam balon. Alright. Okay, sekejap. Pelajar kena tiup balon. Siapa yang puasa hari ni? saya tak puasa hari ni. Okay. Siapa yang puasa tu? Baik, dapat duduk. Okay. Sebenarnya saya try tiup. Macam main tiup balon pula. Okay, saya ikat. Okay, kalau awak tak buat. Cucuklah balik balon tu. Kan? Okay, saya ikat. Ini saya pecah sudah. Kejut kan? Okay. Okay. Dalam balon ni, balon ni look sinar. Nampak kan? Saya masukkan duit. So, saya nak tunjukkan macam mana dari memusat tu. Saya akan pusingkan. Saya akan goyang supaya nak tengok apa jadi pada dia tu. Nampak tak? Nampak tak? Dengar tak? Okay, duit tu stay. Pada bila kita goncang belok dengan laju yang sesuai. So, duit tu tidak akan jatuh. Saya buat Kita tidak akan jatuh ke bawah. Macam itulah juga dengan satellite. So, dia tidak akan jatuh ke bawah. Anda faham? Jelas? Dah jauh kita? Okay, saya takut pecah semalam dah pecah. Okay, saya sharekan skrin balik. Okey. Dapat tak? Okey, kejap ya. Okey, so pelajar ya, yang dari memusat tu, okey, pelajar boleh tulislah di ruangan jawapan. Saya dia bagi kertas tu, sekejap saya ambil kertas. Okey. Okey, pelajar tulis di ruangan jawapan. M dikasih sejauh per R sama dengan G, M, M, R, per R kasih 2. M dikasih per R sama dengan G, M, M, per R kasih 2. So macam mana cara dia? Okay, pelajar potong R kecil ni, potong R kecil ni, potong satu, potong satu lah. Kita kena seimbang kan? Okay, lepas tu tinggallah V kasih 2. So kita nak V saja. Okay, kita nak tahu laju setelah yang sesuai ni. Kita nak tahu laju dia yang sesuai. Sama dengan G kuasa 2, GM per R kecil. Tercungap-cungap saya buat aktiviti. Kalau awak ada kat sekolah, saya dah suruh awak yang buat kat saya. Okay. Aduh, benar dah tua kan? Okay. Lepas tu, kita teruskan. Okay, tadi saya dah buat. Okay, oleh kerana G, okay, dan juga M adalah mala. Okay, laju linear satelit hanya bergantung kepada jejari orbitnya. Jika sebuah satelit berada pada ketinggian H di atas permukaan, bumi. Okay, so V sama dengan G, M per R besar tambah H
punca kuasa. So betul kat sini lah, macam ni lah lebih kurang. Okay. Alright, so kita buat, kita tengok contoh. Okay, ni pun ada dalam awak punya kertas. Okay, sebuah satelit GPS mengorbit bumi pada ketinggian 20,200 km. Okay, tadi sempat tak yang rumus tadi sempat kan? Sempat tak yang tadi ni? Sempat. Sempat eh? Okay, thank you. Baguslah awak hari ni. Energy yang best. Okay, seronok saya. Okay. Okay, sebuah satelit GPS mengorbit bumi pada ketinggian 20,200 km, hitungkan laju linear satelit tersebut. Okay, sebab itulah saya tunjukkan tadi kan, supaya awak nampak macam mana laju tu kan. R sama dengan 6.37 diberi M, okay, jisim, okay, G. Okay, so pelajar masukkan dalam rumus, okay. R kecil, itu ni. R kecil adalah jejari satelit sama dengan R besar tambah H. R besar adalah jejari bumi. Oh, saya tak tulis kat sini. Okey, tambah H ketinggian. Okey, ketinggian satelit dengan bumi. So, pelajar gunakan kalkulator. Misal kalkulator, so pelajar akan dapat 3.87 darab suluh kuasa 3 meter per second. Okey, satelit sistem kedudukan sejagat ni apa? Inilah GPS, cuma ni dalam bahasa Inggeris, bahasa Melayu, bahasa Inggeris ni GPS. Okay, dia nak menentukan lokasi kan. So kalau pelajar contohnya nak pergi ke JB ke, nak pergi ke Negeri Sembilan ke, Melaka ke kan, pun inilah GPS. Kalau tak tahu kat mana Rembau, kat mana nilai kan. Okay, contoh guna GPS dalam dalam handphone ni kita ada apa, Maps, kita ada Waze kan. Alright, so kita teruskan. Okay, apakah yang akan berlaku pada satelit jika laju linear menjadi kurang daripada laju linear satelit yang sepatutnya? Okay, pelajar pernah tak tengok filem Gravity? pelakonnya Sandra Bullock dengan, alamak, tak ingat pula. John Cooley ke George Cooley? Kuli, tak saya ingat lah saya. Okay, saya tunjukkan. Dia ada cerita yang best tentang angkasa lepas. Saya tunjukkan sikit. Okay. Dengar tak? Tak. Okay, itu dia punya, itulah trailer kan. So kalau siapa yang minat boleh tengoklah filem tu dalam YouTube je. Okay, filem lama lah. Okay, apakah yang akan berlaku kepada satelit jika laju linear menjadi kurang daripada laju linear satelit yang sepatutnya? Kurang. Contoh macam saya tadi, saya lambat pusing tu kan. Lambat memberikan kelajuan kepada air apa, kelas yang berisi air tu. So satelit akan jatuh ke orbit yang lebih rendah dan terus memusar mendekati bumi sehingga masuk ke atmosfera. So dia akan jatuh dengan cepat. Okey, dan yang kedua, gerakan satelit, akhirnya pelajar boleh masukkan dalam ruangan kertas tu, ruangan jawapan. Okey, cikgu dah bagikan hari tu. Kemudian gerakan satelit dengan laju linear tinggi bertentangan dengan rintangan udara akan menjana haba dan menyebabkan, oh yang ni okay, ni kalau, oh ni saya tak, sorry lah ni, sekejap ni apakah yang berlaku jika satelit tu lajunya terlampau tinggi kan. Okay, akan menjanakan haba. Okay, sekejap. Okay, kalau yang soalan yang ni, yang kedua tau jawapan dia. Saya terlupa nak tulis soalan. Okay, apakah yang akan berlaku kepada satelit jika laju linear ni sangat tinggi? So, gerakan satelit dengan laju linear yang tinggi akan bertentangan dengan rintangan udara, akan menjana haba dan menyebabkan satelit itu terbakar.
Okay. Ada ada saya pernah dengar ada pelajar ni cakap satelit ni akan jatuh ke bumi kan, dan bumi akan hancur. Taklah, satelit ni dia akan jatuh, tapi dia kan ada rintangan udara yang tinggi, dia laju belajar. So ada geseran apa, ada rintangan udara. So dia tidak akanlah sampai ke bumi dan menghancurkan bumi, tidaklah. Okay, okay. So, awak kena faham konsep tu. Alright. Okay, kita pergi kepada yang kedua. Okay. Berkomunikasi untuk menerangkan satelit geopegon dan juga satelit bukan geopegon. Okay. Ada semua okay? Pelajar semua okay tak? Okay, okay. Okay, sudah. Okay, topik satu tadi. Ada soalan tak? Topik satu jelas ya? Tak ada. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, bagus. Okey. Okey, Syahira, terima kasih. Okey. So, kita pergi kepada topik yang kedua, berkomunikasi untuk menerangkan satelit geopegon dan satelit bukan geopegon. Okey. Untuk yang ini, saya ada masukkan dalam YouTube saya. Saya tak pasti awak dah tengok ke belum. Kena-kena nak jadi YouTuber lah ni. Tapi itulah, saja-saja je saya suka share maklumat dengan pelajar kan. Walaupun saya ni taklah pandai sangat ber-YouTube ni, tapi saya cubalah kan. Okay, so pelajar boleh search dekat YouTube saya. Saya ada tunjukkan demonstrasi demo tentang ni melalui satu simulasi satelit geopegon dan juga satelit bukan geopegon. Okay, kita nak tengok sekarang. Kalau nak tengok sekarang, saya kena keluar dulu. Saya tunjukkan sekejap, saya buka dulu YouTube tu. Sebab saya tak download. Sekejap ya. Okey, saya harap pelajar tunggu ya sekejap. Saya ada tunjuk simulasi sedikit kat situ. Okey. Pelajar penat dah duduk, kita dah duduk lebih kurang 42 minit. Kalau pelajar rasa macam tu, pelajar bangun sekejap, okay, gerak-gerakkan badan. Sebab kita tahu kan, kita sekarang ni ada daya graviti ke bawah kan, okay. Tapi kita ada juga daya normal ke atas. So, sebab daya normal ke atas tu dia menolak kita ke atas ni dengan berat badan kita sendiri. Sebab kita rasa sakit punggung kan. So pelajar relax. Okay. Okay, tarik nafas. Okay, lepas tu belajar tu lah. Belajar akan duduk balik dengan segar, insyaAllah. Okay, saya tunjukkan sekejap. Alright. Saya sharekan. Terlebih dahulu saya kena okay, stop sharing sekejap. Okay. Saya dah tunjukkan entire screen lah. Okay. Saya tunjukkan YouTube tu. Okay. Ada sedikit kesilapan perkataan. Okay. So, saya harap pelajar jelas ya, satelit geopegon dan juga satelit bukan geopegon tu. Kejap saya dua minit. Alright. Kita sharekan. Ini pun ada dalam buku teks pelajar. Okay. Alright, so satelit A tu okay adalah okay satelit
Jupiter Goon. Okay, ni orbit dia. Okay, sentiasa di atas X. Okay. Okay, kemudian di atas X. Okay. Kemudian satelit B adalah satelit. Bukan Jupiter Goon. Okay, saya sorry, saya tak labelkan. Okay. So, ciri-cirinya. Okay, pelajar boleh tengok buku modul di PR awak. Okay, so boleh masukkan yang tempat kosong tu. Okay, apakah dia satelit Jupiter Goon bergerak dalam orbit khas, iaitu orbit bumi Jupiter Goon. Okay, kemudian mengelilingi bumi pada arah yang sama dengan arah putaran bumi pada paksinya. Okay, okay. So, macam kalau contoh MESAT tu, dia akan mengelilingi bumi lah pelajar. Okay, tapi okay. Pada arah yang sama dengan arah putaran bumi pada paksinya, tempoh orbit T sama 24 jam sama tempoh putaran bumi. Sentiasa berada di atas kedudukan geografi di permukaan bumi. Okay. Okay, satelit MESAT adalah kepunyaan Malaysia. Okay, tapi dia juga mengelilingi bumi. Okay. Kemudian, kemudian satelit bukan Jupiter Goon biasanya berada dalam orbit yang lebih rendah atau lebih tinggi daripada orbit bumi Jupiter Goon. Okey, yang tadi saya tunjukkan gambar tadi kan, gambar yang ni kan. Dia sama ada dekat bawah ataupun dekat atas dia. Dia satelit B ni dia tak kisah mana-mana. Dia okey. Tempoh orbit lebih pendek atau lebih panjang daripada 24 jam. Maksudnya mungkin dia 12 jam, mungkin dia 90 jam, okey. Berada pada kedudukan geografi yang sama di permukaan bumi. Okey, kejap. Sorry, silap ni. Saya silap ni. Sentiasa berada pada kedudukan geografi ni, pelajar boleh potong. Berubah-ubah. Sorry, berubah-ubah. Okey, berubah-ubah. Biasalah tempo kan? Nak cepat-cepat. Okey, berubah-ubah. Okey. Okey, saya harap pelajar jelas. Mungkin dia tanya pada soalan esei mungkin. So, kena tahulah biasa kan. Satelit Jupiter Goon dan juga satelit bukan Jupiter Goon. Kan dia ada juga persamaan dia. So, persamaan dia biasanya pelajar boleh buka muka surat 106. Saya tak snap kan. So, pelajar boleh baca lah muka surat 106, muka teks tu. Perbandingan. Perbandingan ni, kalau dia tanya perbandingan, awak kena tuliskan persamaan dan juga perbezaan. So, persamaan dia ialah orbit itu mengelilingi bumi. Kemudian hal laju dia ialah punca kuasa G, M per R yang kita dah bincang. Kemudian tempoh punca kuasa 4 pi kuasa 2 R kuasa 3 per GM yang ni kita dah terangkan sebelum ini. Okay, so ini nanti saya akan minta pelajar buat satu nota dan akan masukkan dalam Padlet supaya pelajar tahu perbandingan dia. Okay, itu nantilah tugasan nanti. Alright. So kita akan pergi kepada aktiviti kita, Jamboard. Adakah anda bersedia? So kalau anda sedia, okay, sila kata sedia. Okay, ataupun ada yang nak pergi tandas? Ada yang nak pergi tandas ke? Tak apa, kalau nak pergi tandas boleh pergi. Okay, cikgu bagi masa pergi tandas. Sebenarnya cikgu minta maaf, cikgu pun nak pergi tandas sebenarnya. Tak maksa sangat. Sebab cikgu ni ada masalah apa, bulan merah kan. Saya pergi tandas sekejap. Pelajar boleh tengok. Saya minta maaf sangat ya. Maaf ya tuan. Boleh tengok nama kumpulan ni terlebih dahulu. Izinkan cikgu pergi tandas sebentar. Okay, sekejap ya. Pelajar boleh tengok dulu apa yang saya nak pelajar bincangkan. Okay, saya terlupa. Pelajar boleh tengok muka surat 106. Layari laman sesawang untuk mencari maklumat mengenai fungsi dan tempoh hayat bagi satu nombor dua tu. Satu contoh satelit. Saya nak satu contoh satelit Jupiter Goon dan satu contoh satelit bukan Jupiter Goon. So, pelajar cari. Saya beri masa pelajar cari. Okay, dan okay, saya bagi awak link. Link tersebut ialah okay, yang ini. Saya akan pastekan dalam chat sekejap ya. Saya akan pastekan dalam chat awak.
Jam aja. Sebentar. Sekejap dia lambat pula belajar. Sekejap saya kena search. Okay, cikgu. Pergi ke sini. Okay, cikgu, di ruangan chat, cikgu bagi link. Okay, pelajar ni ya. Pelajar masukkan dalam ni secara okay, mengikut kumpulan anda. Pelajar jangan salah kumpulan, mengikut kumpulan anda. Saya okay, kumpulan anda yang tadi tu. Pelajar kena ikut kumpulan ini, masukkan dalam Jamboard. Okey, boleh ya? Tunggu sekejap, saya pergi tandas.
Kerja okey ke? Apa, slow-slow boleh buat dulu pelan-pelan. Kacang boleh edit saja ya. Okay, ambil kat komplain awak dan belajar edit. Pelajar ada masalah tanya ya. Boleh kita boleh WhatsApp dengan saya. Kalau pelajar tak faham, tanya ya. Farah dah boleh, boleh masuk ke Farah tadi? Alhamdulillah, Farah dah masuk tadi. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okay, so hari ni kehadiran 24. Okay, tak apa. Yang lain mungkin ada masalah. Tak apa. Pelajar boleh search fungsi dan tempoh fungsi pelajar boleh search fungsi dan tempoh hayat. Okey, macam ni. Satelit Jupiter dan satellite bukan Jupiter. Okey. Okey, contohlah pelajar cari satelit Jupiter tu apa contoh dia? Nisat ke? Okey, satelit bukan Jupiter tu apa? Razak ke? Razak-razak ke? Kiosat ke kan? Okey, pelajar cari dalam library internet. Lepas tu pelajar pelajar masukkan dalam Jamboard. Okey, masukkan yang just type saja. Okey. Tapi jangan risau, slow-slow. Pelan-pelan. Kita ada lagi satu jam, tak apa. Okey. Okey, pembentangan tu tak apa. Kita buat simple je. Seorang wakil ataupun kalau nak ramai-ramai cakap pun okey. Okey, yang penting relax. Okey, kalau rasa macam tak selesa, tarik nafas. Okey, ambil nafas. Okey, tahan, lepas. Okey, kalau rasa macam tak selesa kan? Okey,
Okay, bagi yang beragama Islam boleh selawat. Okay, selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Sambil tu buat. Pelajar boleh juga berbincang dengan kawan di WhatsApp pelajar. Oh, kalau macam tak boleh juga ya sebab pelajar tengah buat jamboard. Tak apa, tak apa. Okey, pakat-pakat ya. Okey, kumpulan ni Zulfadibah. Thank you.
Kumpulan satu, ketua dia Afrina. Kumpulan dua, Anasari ketua. Kumpulan tiga, Alia. Kumpulan empat, Chia. Kumpulan lima, Amirul. Kumpulan enam, Fitri. Kumpulan tujuh, Eliana. Okay. Alright, ke? Okay, tak? Tak apa, boleh berkomunikasi, tak apa. Cikgu tak marah pun, berkomunikasi je, okey je. Okey, kalau susah nak masih cakap sekarang pun tak apa. Awak live semua cakap dengan kawan. Okay, tak apa, boleh. Kumpulan lima tak boleh
Okay, tengah draft. Okay, kumpulan 7 sedang buat. Kumpulan 4 sedang buat. Pilih fungsi dan jangka hayat mati satelit bukan geopagon. Okey, dia tak perlu ambil untuk geopagon. Okey, waktu je. Jadi tak adalah kita masa-masa. So saya akan ambil satu contoh kemudian yang ambil fungsi dan jangka hayat bagi satelit bukan geopagon. Satu lagi contoh fungsi dan jangka hayat bagi satelit geopagon. Okey, so kita ambil satu okey. Tapi kena buat semualah. Okey, saya pilih yang dah siap tu saya pilih. Kena buat semua. Okay, bersama-sama saya nak tengok kerjasama anda. So kumpulan yang cepat-cepat buat dan smart, saya akan bagi hadiah. Okay. Yang pantas dan kemas dan okay, bagus kerjasama anda. Cik akan bagi hadiah. So after this kena bagi alamat cik ke pos. Okay, saya faham anda semua rasa susahnya kan secara online ni. Tak apa, ini adalah syamaran kita. Kita kena kuat hadapi. Pelajar kena ada semangat. Sebab pelajar kena belajar di zaman ini. Okay, kena terima cabaran ini sebagai satu platform untuk anda berjaya. Apa saja pelajar kena lalui. Okay, kena kuat dan kena sabar. So
untuk menjadi seorang pelajar yang berjaya, okay, dia kena ada kerajinan, dia kena ada usaha, dan akhir sekali dia kena ada tawakal dan doa. Okay.
Oh, semungkin. Berapa orang tak boleh masuk? Mungkin dia tak boleh masuk. Sekejap saya try. Sekejap saya settlekan. Yang tak ada masa tu, belajar kena tukar setting kepada Gmail kelas, Google Classroom ya, Gmail sekolah yang cikgu Azisha bagi tu. Sendiri punya, sendiri punya. Belajar kena log out, belajar masuk pakai Gmail yang D5, okey, D5. Okey, masuk balik, lepas tu, okey, baru belajar klik link yang saya bagi. Okey, sebab ini saya memang pakai Canva D5 punya, yang email ke kementerian yang saya pakai. Sebab email kementerian ni, kalau kita pakai untuk Canva ni, dia punya storage dia besar. Sebab tu saya pakai ni lah. Dan satu lagi, ada EDD pun besar storage dia. Kalau macam yang personal tu, kalau kita pakai Canva ni belajar, kita kena ada bayaran dia. So kita pakai ni lah ni. Kita dah belajar kelas cikgu, kita gunakanlah kemudahan yang kita ajar kan. Okay. Okay, tak apa, siapa tak boleh masuk juga, tak apa. Tolong kawan, okay, macam boleh tengok kan dekat skrin. Tolong bagi tahu kawan. Okay. Korang macam ni, masuk macam ni. Macam ni, korang ajar kawan. Okay. Kalau ada masalah cakap saya, awak pun dah mana. Bulan 1, bulan 2, okay, saya akan paparkan supaya awak boleh tolong kawan awak. So, awak boleh masuk kan? Okay. Super relax, kalau rasa tak selesa macam rasa berdepan-depan ke, relax, tarik nafas dalam-dalam. Tahan dan lepaskan. Kita kena ada pernafasan ni, okay, latihan pernafasan ni supaya kita sentiasa sedari kita sedang bernafas, okay. Sedari dan bersyukur. Thank you.
saya dah terdelete slide tadi. Alamak. Oh, nak buat balik. Oh, kalau nak buat balik, kejap. Dah terdelete ya lah hasilnya. Okay. Pelajar pergi bawah. Pelajar tambah aja. Kalau awak dah terdelete kan? Pergi bawah sekali. Okay. Pelajar, sebelah-sebelah pelajar pilih, pergi kat sebelah. Sini pelajar pilih je mana-mana pelajar nak masukkan je. Okay, pelajar ambil page lain tak apa. Okay, pelajar buat yang baru. Okay, relax. Pelajar buat yang baru. Kan pelajar dah terjilid kan? Okay, apa tak apa, risau. Saya faham kita kita secara online ni macam-macam kita akan hadapi. So, relax. Okay, yang penting kita kita buat dengan baik. Yang penting belajar fokus, belajar buat, belajar sabar. Okay, insyaAllah semuanya akan okay. Okay, it's okay. Okay, it's alright. Okay. Belajar berhati-hati. Yang penting belajar berhati-hati. Saya. Hello, dengar? Cikgu tak dengar lah. Pelajar cakap apa ya tadi? Kelain saya tak okey. Saya punya wifi ni kadang lemah, sorry ya. Okay, connected. Okay, saya dah nampak dah. Okay, tak apa yang tersilap kat atas-atas tak apa. Pergi je slide tempat lain yang kosong, belajar buat sahaja. Okay. Saya cek kehadiran sekejap. Okay. Okay, hari ini. Hari ini, 12.07 ada respon 26 orang. Ada seorang tak datang. Okay, sekejap saya simak sekejap. Okay, Puteri ada, Muhammad Azri ada, Syazrin ada, Afrina ada, Zuleika ada, Nur Ain ada, Zainur ada, Anas Zeri dah masuk dalam survey hard belum? Cikgu tak nampak Anas Zeri punya ni. Ada. Anas Zeri ada, Amar ada, Amar Putra ada, Akmal Hakim ada, Alia ada, okay, Balqis ada, Maisarah ada, Eliani, saya tak nampak Eliani. Eliani dah masuk belum survey hard? Macam tak ada je. Eliani tak datang dia. Cia ada, Alim ada, Syahira ada, Amirah.
kalau ada Biarol. Adam ada. Ada Azri Hafizi. Ada Fitri Syazwana. Ada Syafiqah. Ada Zulfa Adiba. Ada Putri Farzana. Ada Putri Farzana. Eliana. Ada Atira. Ada Shazrin. Ada Shafira. Ada Eliani je. Tak respon ke tak ada? Oh, Zainul pun tak ada masuk ya. Tak apa Zainul. Zainul dah cuba keluar ke Zainul? Eliani tak datang ke? Zainul dah try keluar dulu. Zainul keluar dulu. Masuk tak Google? Masuk dekat Google. Okay. Lepas tu sign out. Okay, sign out dulu. Okay, tukar kepada email sekolah. Tukar kepada Gmail Kementerian. Tukar Gmail G kelas 5. Okay. Lepas tu masuk balik. Tekan link cikgu bagi tadi. Tapi kalau tak boleh masuk juga tak apa. Pelajar cakap je, pelajar nak tengok yang mana saya buka. So pelajar boleh bantu kawan pelajar. Zainul kumpulan mana? Zainul kumpulan satu. Saya cikgu buka kumpulan satu. Boleh tolong tengok kumpulan satu. Okay, Zainul ni kumpulan awak. Okay, so boleh tolong. Okay, awak boleh tengok dekat skrin sekarang. Okay, boleh tolong kawan. Kalau tak dapat tolong dalam ni, dalam jambot ni tak apa. Okay, WhatsApp dengan kawan. Apa yang awak boleh bantu dia orang. Okay, WhatsApp kumpulan awak. Kumpulan awak ni. Okay, Afrina, Nurain, okay, Nurain, Zulaika ni. Okay, so tak nak masuk kan. Okay. So dah lama juga ni. Okay, cikgu ni lah. Cikgu nak pilih lah siapa yang nak present. Sekejap cikgu tengok. Kumpulan tiga baru ada misal tu. Okey, saya nampak kumpulan satu dah siap. Betul tak? Kumpulan final. Kumpulan lain. Kumpulan lain.
Cik nampak macam dah hampir siap tu. Tak apa kalau Ravina just nak cakap setelah cuba kau tu tak apa. Aku buat cuba kau nya dulu. Ah, bukan cuba kau tu kumpulan dua tu. Tapi dah just tajuk je tu. Apa tak ada tadi sehingga tiga pulang tiga ada bisa je tu saya tengok. Ya. Ya, ya, saya dengar. Ah, kali kan saya nak. Ah, kali kan tapi macam macam lambat tak apa tak apa. Ah, buat satu pun tak apa tak kalau dah. Ah, sebab aku plan satu ada dua page. Oh, ada dua page. Okey, okey tak apa. Boleh, boleh. Kalau sempat siap tak? Sempat siap? Okey. Kalau macam, okey, kumpulan mana ni? Kumpulan kumpulan yang bawah ni kumpulan mana? Okey. Kumpulan mana dekat saya pun tak pasti ni. Kumpulan ada dekat dah nak siap dah ni, kumpulan bawah ni. Kumpulan 4 pun dah nak siap ni. Okey, dah siap pun kumpulan 4. Okey, kumpulan 4 ni siapa? Kumpulan 4. Syah, okey, Chalim dan Syahira, Amira. Apa aku boleh nak masuk kumpulan 4 lah. Okey, kumpulan 4 dah bersedia. Kalau dah bersedia, kita dengar kumpulan 4 dulu. Boleh tak? So, kumpulan 4 saya nampak macam dah bersedia. Kumpulan lain boleh terus buat. Okey, kumpulan 4 boleh tengok slide anda. Slide yang cikgu share dalam Google Meet ni. Okey, so cikgu nak dengar kumpulan 4 dulu. So, kalau kumpulan 4 ni siapa ya? Syahira, Lim dan juga Chia. Okey, kalau anda nak tiga-tiga open mic pun boleh. Cikgu nak dengar semua. Nak bagi-bagikan terpulang pada anda. Nak bentangkan ataupun nak pilih seorang wakil terpulang. So, okay, are you ready? Tapi saya tak nak pun kawak lah ya. Sekejap. Okay, tak apa, saya dengar suara anda. Okey. Tak perlu buka kamera, just buka mic dan bercakap. Ready? Lim, Chia and Syahira. Are you ready? Relax. Kejap eh, cikgu. Okay, tak apa, tak apa. Okay, boleh, boleh. Okay, boleh, boleh bincang dulu. Okay, bincang dulu dengan kawan, dengan Syahir, dengan Lim dan juga Chia. Okay, yang lain, teruskan buat. So, lepas ni kumpulan awak. Plan yang lain boleh teruskan buat.
Okey, kau nampak ya, okey. Dah, Syahira, Lim dan Syah dah okey. Okey, boleh buka mic dan kita nak bentang sekarang. Okay, saya nak belajar bentang sekarang. Okey, cikgu. Okey, okay, teruskan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nusyairah binti Zainuddin, wakil dari kumpulan 4 dan ahli kumpulannya adalah Chia Zinwek, Lim Cheing dan Amirah Sharaf. Saya hari ini akan membentangkan satelit geopegun dan satelit bukan geopegun. Yang semua tahu yang satelit geopegun tu adalah jauh sikit daripada bumi secara yang saya faham. Dan satelit bukan geopegun tu adalah yang dekat sikit dengan bumi yang mengelilingi bumi. Fungsi satelit geopegun, satu, satelit komunikasi. Dua, siaran untuk televisyen. Tempoh hayat untuk satelit geopegun adalah 8 tahun. Contoh untuk satelit geopegun, satelit MISAT. Satelit MISAT tu adalah satelit buatan dari Malaysia. Satelit bukan geopegun, fungsi dia untuk pengimejian bumi. Dua, untuk GPS dan yang ketiga untuk kaji cuaca. Tempoh hayat untuk satelit bukan geopegun adalah 5 tahun. Contoh untuk satelit bukan geopegun, ISS, International Space Station, seperti yang cikgu cakap tadi. Yang kedua, Razaksat dan Tiongsat. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Okey, sama-sama. Okey, terima kasih atas perbentangan. Kita tahniah, sangat amazing. Okey, bagus, bagus. Tahniah kumpulan yang keempat. Okey, yang lain okey tak? Terima kasih, cikgu. Apa? Sama-sama. Okey, bagus. Okey, terima kasih atas pembentangan. Okey. Kita teruskan lagi. Okey. Kumpulan mana yang dah siap? Sekejap ya, saya cari. Saya search. Kumpulan satu dah siap ke? Satu kumpulan satu eh? Atas ya? Atas sekali dah siap ya? Okay. Okay, yang ni kumpulan satu ya. Kumpulan lain ada yang dah ready untuk bentang. Okay, kumpulan kumpulan satu tadi. Kumpulan empat tadi ya. Kalau belajar tengok ya, MISAT tu memang ada banyak lah. MISAT satu, MISAT kedua, MISAT tiga. Macam MISAT satu ni tempoh hayat dia 12 tahun. MISAT 2, 11 tahun, dia berbeza-beza lah. Okay, MISAT 3, 15 tahun kan. So memang ada tempoh hayat. Okay. Siapa yang berminat untuk mendalami lagi, kena banyak membaca lah untuk tajuk ini ya. Siapa yang minat jadi angkasawan pun boleh
kena banyak membaca. Fizik ni kena banyak membaca dan banyak membuat latihan kiraan lah. Okay. Okay, kita dah 9.55. Okay, saya rasa kalian tak siap lah, tak boleh nak siap lagi ya. Okay, kumpulan 4 dah settle. Kumpulan mana lagi tak siap lagi? Yang bawah ni. Kumpulan Zuid. Mana? Ni macam nak siap lah ni. Kumpulan Zilfa Dibah dah siap belum? Ada sikit lagi nampaknya. Settle. Bukan jawab kon je tak buat lagi. Okay tak? Okay, cikgu ambil satu lagi kumpulan boleh? Last. Okay. Sebab kita dah hampir pukul 10. Okey, ni nak siap dia ni. Kumpulan satu. Okey, kita tunggu kumpulan satu last. Kumpulan lain boleh buat juga sebab cikgu nak ini lepas dah buat pelajar snap, pelajar masukkan dalam Padlet, pelajar Padlet plus nama kumpulan, masukkan dalam Padlet tersebut sebagai bukti kegiatan kita, aktiviti kita pada hari ini. Okey. So, kena teruskan buat ya. Okay, untuk hari ini saya dah dapat dengar kumpulan 4 daripada Syahira sebagai pembentang dan adik-adiknya Lim, Amirah dan juga Cha. Untuk kumpulan 1, kita tunggu sekejap lagi. Okay, lepas tu kita ke statement yang terakhir, statement kembali diri sekejap aja. Kemudian baru kita akhiri di bikin arah kita pada hari ini. Kumpulan Fina ni siapa nak bentang? Okay, Fina lah kalau gitu. Ke Ain? Ain sedang buat. Okay, Alam boleh teruskan. Okay, kita tunggu kumpulan satu sekejap. Kumpulan satu yang atas dah siap belum? Yang ni okay, dah nak siap dah. Okay, Fina tengah edit. Yang bawah Ain tengah edit. Okay, okay. Okay, tak apa, saya tunggu.
Okay, Ain. Okay, siap. Okay, yang Bina ni dalam proses. Okay, bagus, bagus. Macam ni lah. Nampaknya dah ada bunga tu. Okay, dah cantik lah. Ada bintang lagi. Alright, alright. Okay, boleh bersedia siapa nak bentang ataupun semua bentang. Okay. Saya persilakan. Kumpulan lain boleh lihat ataupun sambil-sambil buat yang anda punya. Okay. Sambil tu pelajar boleh bersediakan diri dengan cermin ataupun handphone yang ada gambar anda sendiri untuk sesi terakhir. The last session. Sekejap je, dalam 10 minit. Kita teruskan. Ah, dah ada bintang dah. Okay, okay. Tak apa, awak nak yes-yes tu, awak boleh yes. Selepas ni, lepas awak snap, awak hantar kat palet yang saya bagi sebelum ni. Okay. Cantik dah tu. Okay, boleh bentang? Okay, Fina. Ya, bentar sama-sama ke Fina seorang?
saya. Ain yang atas. Okay. Okay, Ain dulu. Okay, Ain. Are you okay? Are you ready? Itu yang awak terangkan. Bentar dulu, nanti yang lain tu kita sambung minggu depan pun tak apa. Okay, sebab saya nak jadikan ini sebagai apa, penilaian juga untuk saya masukkan dalam okay, rekod saya. Okay, okay, boleh on mic. Okay, Ain. Musi dan tempo hayat saya pelik dua pukul. Tempo 24 jam. Arah gerakan sama dengan arah putaran bumi. Kedudukan arah gerakan sama dengan arah putaran bumi. Berada di atas tempat yang sama di dunia kubur ini. Contoh misal, satelit komunikasi orbit yang mengelilingi bumi. Okay, tempoh tu kat situ, 24 jam tu tempoh dia mengorbit lah kan. Tempoh hayat dia tahu tak? Tak apa, tak apa. Tempoh hayat tu dia lain-lain. Dia ada misal satu lain, misal dia lain. Tapi tak apa. Okay. Okay, thank you Ain. Teruskan yang kedua. Okay, bagus Ain. Amazing. Okay, Vina pula. Okay, Vina. Sekejap eh, saya. Okay. Ika cik yang bentang. Siapa? Ika bentang. Alright, alright. Okay, Zuleika. Okay, okay. Fungsi dan tempoh hayat bagi satelit bukan jepegun. Arah gerakan tidak perlu sama dengan arah putaran bumi. Okay. Tempoh bagi jepegun lebih pendek atau lebih panjang daripada 24 jam. Itu tempoh itu di putaran. Okay, tak apa-apa terus kan? Tak apa. Tempoh mau orbit, dia mau orbit. Okay. Berada di atas tempat yang berubah-ubah di muka bumi. Fungsi dia perimejan bumi, GPS dan kaji cuaca. Okay. Orbit mengelilingi bumi. Contoh dia Tiongsat, Razak, Sat, Pipit dan ISS. Okay, terima kasih. Amazing. Thank you, Fina. Thank you, Ain. Okay, tepukan untuk diri anda semua. Okay, yang lain buat juga. InsyaAllah, minggu depan saya tengok. Okay, dan tanya kepada dua grup ini. Okay, bagus. Anda ada done the best. Okay, semua boleh sambung. Okay, selepas ini. Okay, dan sekarang ini cikgu teruskan yang last. Okay, sekarang ni saya nak pelajar ambil cermin. Okay. Saya stop dulu sharing. Ambil cermin, kalau pelajar ada dua peranti, ada laptop dan juga ada handphone yang saya dah pesan suruh selfie. Pelajar selfie. Pelajar tengok siang selfie tu. Okay. Are you ready? Kalau dah ready, tulis. Saya ready. Okay. Okay, sekarang ni saya nak belajar tengok
cermin. Belajar tengok mata anda, tengok mata anda di dalam cermin ataupun tengok handphone anda dalam bahasa diri anda. Tengok pada biji mata anda dan cakapkan dalam hati, aku sayang pada diriku sendiri. Aku melihat gambarku yang tersenyum begini. Okay, belajar ikut dalam hati ya. Aku melihat aku tersenyum begini, bahagia rasanya. Aku ingin selalu rasa bahagia begini. Inilah diriku yang sesungguhnya. Ya Tuhan, mudahkanlah kejayaanku dan kebahagiaanku. Semudah nafasku. Yang berlalu, biarkan berlalu. Aku ikhlas ya Tuhan. Aku rela ya Tuhan. Kerana masa depan lebih penting. Hari ini aku maafkan diriku sendiri. Aku maafkan semua kesalahan yang pernah aku lakukan. Kemalasanku, sikapku yang suka bertangguh. Aku maafkan diriku. Aku maafkan segala perkara yang merugikan diriku yang pernah aku lakukan. Semua itu kebodohanku. Semua itu keanpaanku. Wahai diriku, aku ingin kau tersenyum seperti ini. Wahai diriku, tersenyumlah, kerana senyumanmu akan membahagiakan orang lain. Ya Tuhan, Tuhai Tuhan, sucikanlah hatiku, bahagikanlah dan berikanlah kejayaan kepadaku. Pelajar-pelajar fizik 4, Aminuddin Baki. Amin, amin, kabulkanlah ya Tuhan. Okay, itu saja. Are you okay semua? Alright. Okay, kita dah akhirkan kelas kita pada hari ini. Okay, apakah perasaan anda? Okay, pelajar boleh tuliskan. Sebelum itu, cikgu ada 3 hadiah. Tiga buku cikgu rasa nak bagi kepada mereka yang bertuah. Okay, so saya nak belajar tengok slide sekarang. Siapakah yang bertuah itu? Okay, sekejap ya, saya sharekan. Manakah, hilang dah. Oh, sekejap ya, dia hilang pula. Oh, hilang dah pula.
Saya dah buat tadi tapi dah hilang. Okey, saya dah buat. Okey, kita tengok eh. Siapa yang kena? Satu, dua, tiga. Oh, sorry. Siapa yang kena? Atira. Okey, Atira nanti bagi cikgu alamat. Cikgu akan bagi awak hadiah. Cikgu akan post. Okey, yang kedua. Kita tanya Atira. Siapa tu? Siapa tu? Amira. Okey, Amira. Dan yang ketiga. Semua perempuan ni. Amar, Kak Kemal. Okey, Amar. Okey, tahniah semua. So, tiga orang ni nanti waktu cikgu. Cikgu akan post saja anda. Okey. Suka Amar. Wow. Okey. Wow, alhamdulillah. Rezeki Amar hari ni. Okey. So, alhamdulillah kita dah percaya belajar pada hari ini dua topik. Dan belajar juga dah buat pembentangan secara Jamboard, secara online. Dan pada yang lain, sila habiskan kerja anda dan kita akan sambung next PDPR. Okey, dan saya nak minta pelajar tolong berikan perasaan anda. Tuliskan perasaan anda di sini. Sekejap, cikgu. Okey, tuliskan perasaan anda, pelajar. Boleh kejap ya. Sorry guys. Saja boleh tolong tuliskan perasaan anda dengan kejap. Sorry, dah banyak ni saya akan ni. Okay, pelajar cuba tuliskan kat sini. Pelajar tuliskan perasaan pelajar. Tiga perkataan. Okay, tiga perkataan. Tuliskan. Dekat link. Ya, dekat link. Pelajar tekan link. Boleh tak tekan? Boleh, cikgu. Boleh? Okey, okey. Tekan je. Tidak tulis nak apa perasaan anda. Okey. Kita saja untuk hari ini saya tak nampak pula result dia. Tak tahu kenapa series result. Show result tak boleh tak nampak result. Cikgu tak nampak result. Kejap dia. Tak apalah cikgu lambat sikit.
Okay, tak apalah. Sebab mungkin tak ada ni. Saya tak dapat result. Kita ada keluar lagi. Kita apalah kajah sebab tak nampak lagi. Tak apa. Tak keluar lagi. Tak apalah kajah, itu sahaja untuk hari ini. Saya nak tahu perasaan anda, tapi tak apa, pernah di WhatsApp di saya. Okay, selalunya dia akan keluar kat sini, gambar orang ni ada keluarlah berapa orang. Pernah dapat tak? Tuliskan perasaan tu. Dapat tak? Dapat tak apa. Okay, kita... kita habiskan. Okay, Raja, you okay? Oh, dia kena log in. Okay, kalau macam tu tak. Oh, ya ke? Saya kejap ya. Dia kena log in ya. Kejap saya tengok sekejap. Maaf ya, kejap. Okay, kejap saya ni. Copy. Saya bagi yang baru. Saya bagi yang baru. Okay, yang ni. Sorry. Okay, siapa tekan yang ni? Boleh tak? Okay, last. Okay. Macam boleh tak? Tak boleh juga ke? Boleh cakap? Boleh. Alright. Okay, saya nak tahu perasaan anda. Okay, tak apalah. Macam tak ada je. Mungkin lambat. Lain saya lambat rasanya. Okay. Rasanya lain saya lambat. Okay, saya minta maaf ya. Okay, ambil masa pula. Okay. Alright. Okay, Ain kenapa nak angkat tangan? Okay, itu sahaja untuk hari ini. Okay, saya minta maaf ada salah silap. Semuanya. Okay, dan saya nak pelajar siapkan Padlet tersebut, jamboard tersebut dan masukkan dalam Padlet. Dan pelajar buka muka surat. Okay, muka surat 110 buku teks. Latihan formatif 3.3 muka surat 110. Okay. Soalan 1 dan 2 dalam buku latihan. Okay, dalam buku latihan. Okay, itu sahaja. Sebelum itu, saya nak pelajar bukakan kamera. Saya nak ambil gambar. Boleh tak? Cikgu. Ya? Nombor berapa?
Nombor 1 dan 2. Ah, okey. Alright. Okay, pelajar bukakan kamera. Saya nak ambil gambar. Okay, kita sekarang bersama-sama dengan Tuan Azir. Okay, so alhamdulillah bersyukur sebab bukan senang kan? Bersama-sama dengan Tuan Azir kita. Okay, semua bukakan kamera anda. Alright. Pelajar-pelajar bukakan. Okay, cikgu nak ambil gambar anda. Okay, Alia, Vina. Okay. Biasa lelah tak nampak. Sekejap ya. Saya change layout sekejap. Okay, saya nak semua. Saya nak semua ada tile. Okay. Sekejap ya, saya setting. Okay. Saya tak nampak semua lah. Sekejap eh. So, saya pakai ni PC. Okay. Alright. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tapi yang 8 lagi tak nampak. Kejap. Tak nampak ni. Saya change layout kejap ya. Maaf ambil masa anda. Kejap. Saya punya line pula ni. Sekejap tunggu ya, sekejap. Okay. Semua masuk. Tak boleh masuk selesai. Maksimum dah tak boleh masuk. Kejap. Dia hang lah pelajar. Kejap lah. Okay, tak apa. Yang ni je mampu. Okay, saya ambil gambar sekejap. Saya tak boleh nak screen saya punya ni. Sekejap ya. Okay. Satu, dua, tiga. Okay. Okay, terima kasih. Nak tanya? Oh, kamera laptop rosak. Okay, tak apa, tak apa. Okay. Okay, terima kasih semua. Okay. Sama akhir. Okay. Kita akhiri dengan Zawal Aus dan terima kasih cikgu. Okay. Terima kasih. Sama. Terima kasih semua. Sama. Terima kasih. Sama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih. Dah ni tutup. Tak tengok. Okay, terima kasih semua. Tahniah semua, tahniah semua. Okay, sama terima kasih. Okay, Vina Anazari, Amal Putra, thank you.